Binya. Binya. Pak Bu, Pak Bu, mantu, Pak Bu. Ai itu. Mana? Pak Bu lah. Betul lah. Begitu. Sehat. Tak lakung. Dek, bila berlakung dengan Sami? Berlakung bila... Bila main dua. Haa, bila main dua. Tak ngaji kita lah. Tak ngaji kita lah ni. Oh. Oh, nak ngaji. Pada mana? Pada mana? Pada mana? Ya. Eh? Ya. Pada siya? Ya. Pada iya? Okey, pada siya? Oh, ramah. Dah gigi bila nak buat lah. Eh, banyak Sami buat gigi tu. Tahu, pitih banyak. Pitih banyak. Oh, mati ke mana dah? Mati? Tak apa lah. Eh, mula-mula. Oh, tak ada lah. Pitih boleh berapa? Tanya gaji berapa belakang? Eh gaji Sami berapa gaji Pak Abu belakang? Eh? Tak ada berapa? 5,000? Ada tak? 5,000? Oh, banyak. Ada ni. Duk pasir tumbuh. Kaki kasar. Ambil. Oh ni, binya. Masa Pak Abu jahit baju. Ha? Masa Pak Abu jahit baju. Bila? Ah, gitulah. Tanya bila kita ketemu ni dah. Oh, lah. Pak Abu tu sombong. Duk, eh? Deh, duk mana tu? Pondok. Oh, duk ngaji? Duk ngaji. Oh, ngaji kita. Pondok mana? Pondok mana tu? Iya. Oh, di sini. Iya. Pondok iya. Semua. Deh, tak apa deh. Kena nak ajak Tino. Nak ajak Tino sih, gaya. Sai, mana sai? Ah, nanti nak ajak. Nanti.